Galerie. Photobooth dia hei dia. Sumpi dia cerah pak lelim pepe nasu lah dia. Ini hal lain apa dia? Aku kafe. Si tahu tu si buat lagi kat kat tu tak. Jauh buat susu yang hong macam tu. Si tahu ni apa macam tu. Tapi hong bawa itu macam mana? Hehehe. Ayah lihat rata tu. Ini tiket restoran bawa tu. Si ini langkah stairs, stairs langkah pun ada lang. Yes. VIP hotel na lang din. Invite you. Invite you hotel na lang din.